Ejah guna processor. Alright. Faham tak? Faham. Sekarang tahu lah macam mana nak dapat S-curve lah. Okay, pergi ke projek. Okay, sekarang ni undo, undo. Bagi persen complete tu jadi zero balik. Undo lah. Undo, undo. Okay. Dah. Okay, sekarang ni Lisa kena save. Lepas tu rename dia master. Save. Letak lah tu. Tekun tiruan master apa-apa. Nanti tak, itu yang saya punya lah kan. Ha, ini Lisa buat sendiri, Lisa punya lah. Yang penting ada master. Sehari baseline, baseline lah kan. Tak boleh campur lah. Okay. Okay, cuba pergi dekat Ribbon, report. Report. Pergi dekat visual report. Visual report. Visual reports. Visual. Visual lah. Ah, okay, klik. Cuba kita tengok. Cak, klik earn value over time. Earn value over time. Ah, cuba view tengok. View. Okay. Pergi dekat bawah sekali tu. Assignment uses with EV. Macam tak ada ni. Pergi dekat jadual tu. Sebelah kanan sekali tu. Kanan tu. EV AC buang. Okay. Lagi bawah, bawah. Lepas tu earn value buang. Planet, bang plan. Pilih tu, cumulative work. Atas sekali. Cumulative. Tak ada lah. Dia tak kelak mau lah. Tidak kat total tu kelak. Ni cara nak, cara ringkas nak dapat S-curve. Oh. Okay, on. Ya. Okay, next. Boleh orang balik tak? Saya pun cuba tapi tak dapat juga. Tak apa, tak dapat, tak apa. Tak dapat dia ni certain. Dia kena uncheck semua. Kena buat lah, kena praktis, praktis, buat. Ya? Tapi proses dia samalah. Sama, sama. Boleh ulang balik tak tadi? Tak, tadi kena buang yang mana, semua kena buang. Ulang lah, tunjuk dia. Buang, AC buang. AC buang, lepas tu. Tadi ada earn value buang. Line value pun ada yang tadi tu pun buang. Lepas tu klik cumulative work. Tak ada, tak ada. Tak payah habis cerita. Tadi ya. Tapi total boleh tak ada. Buat macam ni terus dapat lah. Sama juga untuk yang financial punya. Okay. Lisa kembali pada projek. Tutup lah ni. Ni tutup Lisa. Tutup. Dia tak dapat. Kenal ni. Okay. Okay. Sekarang ni. SK yang Lisa buat ni ada manual. Manual pun boleh juga pakai. Manual lagi accurate. Ni manual lah. No? Okay. Okay. Macam mana Lisa nak dapat actual? Lisa tahu tak? Actual biasa kalau Lisa masuk manual je. Okey tak apa, okey buat. Saya tengok, Lisa buat tengok, saya nak tengok macam mana yang Lisa buat. Buat-buat lah. Okay, Lisa
Lisa akan insert. So Lisa ambil text one ni. Lisa custom. Lisa rename. Percentage. Add jua. Kan ada dua lah, satu schedule, satu actual. So nanti dekat percentage complete ni, saya akan update. Okay, tak apa, buat, tak apa, buat. Okay, saya buat eh. Haa, buat je besar. Yang schedule tu tag berapa? Ha? Yang schedule tu text letak 2. Oh, okey. Tapi kira macam bila jadi macam ni, Lisa akan delete semua. Okey, tak apa, buat. Lari ya. Siapa ajak ni? Siapa ajak? Darjah sendiri. Tapi pasal nanti akan adjust balik lah semua. Undo. Salah. Ni dia jadi complicated ni. Okay. Dan ni mudah lah. Lisa buat macam ni ya, Lisa. Sekejap. Saya undo semua. Lisa... update terus dekat person complete. Update terus dekat? Okay, update projek. Letaklah update di mana-mana kan. Yang ni bila ni? 1/8. Okay, katalah 1/8. Ambil ujung bulan lah. Ambil ujung bulan. Ujung bulan senang sebab apa dekat SI tu ujung bulan kan? Okay. Okey. Cuba check dia biru berapa tu biru? Biru 60. Okey, 60. Okey, double check tengok. Check ni biru ni adalah schedule ni. Okey, check. Betul kan? Ha. 60. Okey, boleh proceed dah untuk actual pula. Actual key in macam biasa key manual. Key in terus ah. Key in terus. Sini. Bukan. Dekat projek tu lah projek. Sekarang ni Lisa dah dapatkan actual pula. Lisa double check lah. Okay, ID bermula dengan ID 2. ID 2 100%. ID 3 100%. ID 4, cuba contoh lah kata ID 6 tak 100% lagi, bawah 80. Tak 80. Tak mungkin lah kosong kan. Dah berapa bulan lah. Projek ni dah berapa bulan lah. 6 bulan. Okay, cuba je. Saya tak 75 lah. Ikut. Letak lah. Lali nak bagi Lisa faham lah. Okay lah. Oh, bawah ni semua tak start. Okey. Biru jadi berapa? Biru jadi 59. Kira yang biru jadi 59 ni adalah kolom mana? Buat macam ni yang senang kan. Habis cerita mudah. Tak payah pening pala. Simple lah. Dia ada lagi yang tu takut saya tak mau tunjuk lah. Nanti yang Lisa jadi pening pala lagi. Okay. Faham. Kalau macam tu, kalau saya buat yang insert untuk text tu, lepas tu adjust dekat percentage complete ni pun boleh lah kan. Kira nanti saya copy, lepas tu paste, tak boleh. Bila copy paste tu,
Masterpiece tu dia akan jadi persen komplit. Faham tak? Dia tak jadi teks dah. Sebab apa? Lisa P copy persen komplit, P masuk teks. Dia jadi lapping. Dia jadi lapping tau, lapping. So kalau saya nak masuk dekat teks tu, saya insert manually lah macam tu. Kalau insert manually dia tak jalan. Dia tak jalan. Oh, tak jalan. Nah, cuba, cuba, cuba. Lisa buat, buat. Tak apa, Lisa buat. Apa yang Lisa cakap ni, Lisa buat. Tak apa, tak apa. Buat, buat. Ha, buat. Kosongkan dulu, kosongkan dulu. Persen komplit apa semua tu, kosongkan semua dulu. Semua. Tak kosong tu. Undo, undo lah. Undo, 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 undo. Undo. Takut, op. Ha, okay, buat. Ha, buat macam Lisa beritahu tu. Okay. Ah, kata. Ah, sama ha, ha, okey, okey. So yang ni akan jadi actual punya, actual punya lah. Okey, so actual ni text lah ni. Ah, text. Ha, nampak dia buat buat. Okey. So jap eh. Ini try eh. Oh, Lisa key in manual. Ah, manual macam kalau so, kalau 1000 tan macam mana Lisa? Mampus lah. Ah, lah ni Lisa buat macam ni ya dulu. Nanti lama-lama nanti baru saya ajak. Dia faham tu. Faham. Ah, simple lah. Nanti dekat report tu bahagian depan executive summary breakdown lah kan. Breakdown lah. Actual berapa persen. Shadow berapa persen. Tolak. Ha, kan. Tambah tolak. Jadi berapa. Haa. Faham lah. Faham. Faham. Boleh faham. Alright. So yang ni. Update balik lah. Biar je tu. Biar kosong. Apa dia? Yang percentage complete ni. Biar kosong dulu. Habis kosong dah ni master ni master ni ni. Kalau ikut. Kalau ikut tadi kita dah kena set baseline. Oh. Ha, kan? Jadi master kan. Master dah siap dah. SQL tu kan. Ha, kita submit. Okay lah ni. Lah ni, lah ni cuba. Cuba save untuk baseline pula. Save baseline. Save untuk baseline. Save dulu. Save dulu. Dah save. Oh save. Baseline file. Okay, dah. Ha, okey. Babak tengok saya tengok macam mana Lisa set baseline. Ni kan semua dah set kan. Ha. Semua dah set. Saya terus set je baseline. Okey. Tak ada pun, tak naik pun tu. Bawah tak naik. Grey tak naik. Apa yang tak naik? Oh ni. Ha. Dia kalau set baseline dia kena ada ni grey warna color punya. Ha, buat buat tak apa buat lu saya tengok abak lu. Okey, ha putih. Yang ni kalau kata projek tu dah berjalan lah. Okay. Ha, lepas tu kena set baseline tu lah. So, okay kan? Ha, okay. Kata apa tu? Baseline has already been used on Saturday 16 of April. Are you sure you want to override? Yes lah. Tapi tak naik pun. Dia tak naik pun negeri. Okay. Pergi dekat graphical part. Graphical, graphical, graphical part. Graphical, lupa arah. Part.
beli. Taspat kat mana taspat? Ha, ni tas. Bukan. Pat, pat, pat. Lupa lah. Borderline mana borderline? Ha? Borderline. Borderline, ha, ni. Ha, sebelah kiri tu kita panggil apa? Ni sebelah kiri sini, sini. Ha, tas. Ha, kita panggil apa tu? Ha, yang itu dia panggil table part. Table part is grafikal part kat mana? Grafikal. Ha, okay, okay, grafikal kan, okay. Pergi dekat grafikal part tu. Pergi dekat yang background putih tu. Background putih. Okay, klik kanan. Show height bar style. Ha, lepas tu pergi dekat baseline. Lepas tu last save. Ha, tu baru keluar. Ha, ni barulah baseline. Set baseline. Ha, ni kira, ni kira bila dah actual di tapak start. Okay, lepas tu pergi dekat format. Apa ni? Ribbon, ribbon. Format. Bawah format tu ada, ada critical task kan? Ha, klik. Ha, tengok semua critical, no? Hmm, faham ah? Faham. Okey. Boleh faham ah? Faham. Hmm. Okey, tak silap saya set baseline ni topik topik apa 12. Ha, topik 12 ke? Tanya AB lah. AB betul ya topik 12 AB? Topik 12 lah.